Pagi-pagi lagi guys. Dia nampak ada Marshall dia bagi. Alright guys, ada sedikit salah faham tadi. Aku nak jumpa member aku kat sini, tapi yang lain dah gerak kat depan, which is the real RV lah. So sekarang kita on the way pergi ke RV yang sebenarnya. Ramai siot. Kita hari ni ke Melaka, Jasin. Di kafe kan. Ni ride apa ni? Besar. Apa nama ride ni? Right, lambat tinggal. Lambat tinggal. So nasib baik rasanya semua tak lambat ke? Semua tak lambat. Semua on time. Yeah, so ini ride daripada Kawasaki. So kita orang tengah RV dekat Shell Tol Sungai Besi nama ni. Share selepas tu Sungai Besi. Sebab tadi nak jumpa kat sebelum tol, tapi dia dia lepas tu. Wrong info. Wrong info. So lagi 10 minit saya golek pukul 10. Sekarang kita RV dulu. Tadi aku keluar sikit ada boleh sendiri. Ada juga dengan Aceh vlog. Bawa apa ni bro? Di 250. Paling baru kan? Paling baru tu. Okey, so nanti boleh tengok dekat channel dia. Di 250. Jemput. Subscribe. Zeri channel. Syazwan. Bawa apa ini? Rahsia. Saya 900 2023. Hari ni pun kita nak review Z9. Aku review SE, dia review yang normal punya. Kita tengok channel dia. Nama channel? Syazwan Raizat. Stay tune. Okay guys, so sekarang tengah briefing. Lama ke tengah nak baca doa apa semua. Tapi member dah pakai siap lah. Dia takut sebab ni ride lambat tinggal tau. Takut kena tinggal. Takut kena tinggal. Ni dah pakai lah. Semua takut kena tinggal. Pakai helmet terus. Kami tak nak kena tinggal. Dia pakai helmet terus. Kami tak nak kena tinggal. Sebab dah ada pengalaman kan. Baru nak pakai glove lah apa semua. Alright guys, kita akan gerak dari sini. First berhenti dekat Seremban, and then second berhenti dekat Air Keroh. Seremban dulu kan? Seremban dulu. Saya minyak boleh isi kat situ kan? Budak-budak dulu kosong boleh berhenti kat situ apa semua. Isi minyak kan? Aren ada Seremban. Minyak dulu ke apa? Tak kisah. Minyak full lagi. Okey je, siapa yang berhenti rehat lah, habis minyak isi minyak ah. I love you guys. Let's go. I love you too. Alright guys, let's go. Mari. Let's go. Aku duduk belakang lah sebab aku nak record. Oh, okay. Aku lepas biru gerak, aku gerak. Okay. Yes.
Alright guys, kita dah sampai ke perhentian pertama kita, Arena Seremban. So next pit stop mana dia kata? Air Keroh Alright, let's go. The summer's calling. The summer's calling. If the kingdom is overthrown, meet me at the cornerstone. I know that I can't be without you. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give, I'll be there to guide you in every way. Now we've been, hear the call and I can't stay. The summer's calling. As we wait for the smoke to clear. Jerry tak dengar kita. Oi, aku dengar, aku dah pakai helmet lah. Oi. Aku tahu dia dengar. Nanti kau gerak dulu lah, aku nak rekam video. Aku nak rekam video dong gerak jap. Kau nak jalan-jalan dulu. Sekarang dari ni apa? Arena Air Keroh ni last pit stop kita sebelum kita singgah ke Cafe Markisa dekat Jasin, Melaka. Tak jalan-jalan pun doang ni. Dia tunggu belakang. Oh, aku nak rakam. Okey. Alright. Alright guys, let's go. Easy Jasin. Lenguh tu tangan penat tu. Mana Amir? Belakang orang tapi lupa kat depan aku ni. Oh, corner. Aduh, tiba-tiba main corner. Keluar kaki sikit. Tayar apa dah? Tayar baru ni bahaya. Let's go. Oh, semua belanja bunyi. Let's go sayang, kita duduk depan lah. Apa depan tu? Slow, Roblox. Oh, Roblox. Serius Roblox. Serius shit. Pisang ketak. Pisang. Aku dah tak ada before. Hai.
Okay, nampak? Lepas. Dia nampak ada marshal dia bagi. Ha. Lepas. Okay guys, so kalau korang ikut ride Kawasaki macam ni guys. Kita ada marshal apa semua, memang berbala-bala. Roblox pun lepas. Kau tengah rekod ni. Masih kat belakang. Aku tengah cakap. Aku baru on video tadi. Kau ni masih kat belakang. Marshal ada kat depan ni. Ada banyak. Aduh, bisa Amir tak ada biful. Tak ada people tiba-tiba. Padahal Ninja 250. Oh, rakyat berjemaah. Saya pun nak berjemaah. Yes, Tango One. Kenapa? Please help me tolak lori ke tepi. Mana boleh? Tak boleh. Uish. Uish. Full HD 180. Tadi 2 jam. Mana? Tu. Matching macam mula charge je. Cafe Markisa. So semua parking sini. Banyak kisah dekat sini. Markisa ni sebenarnya adalah bahasa Melayu untuk grapefruit. So dalam bahasa orang putih ialah grapefruit. Oh ya ke? Bukan. Ialah Markisa. Bukan pomegranate. Hoci pomegranate. Ialah ada 5. Oh, tapi aku rasa owner pun tak tahu Markisa tu apa. Dia mesti tahu. So lepas ni kita orang akan pergi dine in. Let's go. Rakan kau, kau rakan aku. Aku rakan kau, kau rakan aku. Okay guys, kita dah sampai. Ni kita boleh order by QR. Beng bakar. Ni guna phone. Lepas tu kita ada hard copy. Buka. Gambaran ada depan. Nampak ni. This one. So dia dua-dua. Old school boleh, new school boleh. Chicken 2 kalau makan set chicken 3. Tambah buffalo chicken wing. Okey. Tenderloin tadi dah apa? Tenderloin dah. Tenderloin ada 2. Nasi pun 2 kan? Nasi 3. Oh ya. ETA lama mana bang? Estimate time. Estimate sejam. Berapa lama? Okey, boleh bang. Oh, ayak. Apa? Nasi. Ini kata sejam. Chicken tu. Makisa. Lemon 2. Makisa siapa? Lemon 2. Apa ni? Coklat? Milo? Coklat. Ni sunset ni. Nampak sunset. Oh, sunset. Baru tengah hari. Oi, sunset baru tengah hari sunset dah. Apa ni? Kopi O. Aku juga. Yang ni apa? Apa bau? Kopi kau. Kopi lihat aku dan dia. Kopi kau. Kopi abang kau. Baru kau. Chicken grill. Chicken grill, sirloin. Cheesy wedges 2. Wedges tu tak setu lah? Tak setu. Aglio olio apa? Ni yang kita tak sebut lagi. Kenyang. Sikit macam banyak sangat je. Banyak sana lagi. Abang lemon. Saja bang tengok rekod. Kita meja kita. Bang. Aja. Makan apa bang? Padu abang. Ini dia kata 2 packs bang, tapi abang boleh tengok ni dengan sana kan. Ni 1 pack lah. Tak ada masalah. Ni kami. Bang, aja tolong rekodkan ni. Ni tak ada makan dah. Sampai lagi. Tengok dulu. So siapa yang join kita akan bagi dia batch hari 1. Lepas tu ada balaclava lah. Semua sekali makan semua dah siap. Organizer.
Nak sepatah dua kata. Tak tahu nak sepatah dua kata. Aku kenyang. Yang kena kambing. Ada sepatah dua kata tak? Sama juga, kenyang. Oh, jangan macam tu. Kata ni kan untuk future Kawasaki owners. Future next, kalau kita ada buat, jom. Datang ramai-ramai. Next kat ni. Next, belum set lagi. Belum set lagi. Dia cakap senang Terengganu, tapi yang jalannya tu susah. Kalau sanggup jalan 4 jam, kita tak ada hal. Tadi apa? Orange sunset. Sekarang jadi orange apa ni? Tapi yang minum lagi. Senja. Sunrise. Ni Makisa. Makisa bahasa Inggeris apa? Passion fruit. Bahasa Cina dah? Bahasa Cina? Passion Kuah. Tak tahu lah itu pengajian aku. Okey. Apa? Kita nak tanya selepas kau dah guna Z9, apa ke beza ni dengan Z7? Kali dia punya gear 1 2 pun melompat tu. Power dia lagi Power dia lagi top key. Tak boleh cakap dia beginner juga. Kalau dah pernah pakai a bit less cc dari tu boleh lah. Boleh pakai. Kalau tiba-tiba daripada Kak Chai tu melompat, lanjut tu. Kalau 25 awesome, Recommended. Sebab memang aku nak recommend orang ambil Z9 ni. dia kerja racun. Dia sangat-sangat recommended. Dari segi rupa, Rupa motor ke rupa orang yang bawa? rupa motor. Handsome sangat lah Z9. Tadi kau kata handsome. Bila saya kata handsome? Tapi saya tak handsome. Tak jujur Tadi kau kata nampak buruk tegak. Tak jujur. Agak tak bukan tak tunduk lah. Dia tu je lah. Tak ada idea dia. Kat lah. I could wait 1,000 days. You never wait for me. You never wait for me. Even when I ran away, you're all that I could see. You're all that I could see. When I could hardly walk on my own, I had to lift myself out of the trench below. Haven't I suffered enough to let you love me right for a minute? Even though I tried so hard to forget it, all you do is pave the way so I could reinvent myself. You love me right for a minute, even though I tried so hard to forget it. All you do is pave the way so I could reinvent myself. You can watch me.